Hello guys, welcome to Mr. Idea Pro. Saya nak tunjukkan perbezaan harga beli 1 gram gold bar di Maybank, Public Gold dan juga di Habib. Yang pertama, kalau beli di Maybank 1 gram hari ini RM265 dan tambah kos penebusan RM25, jumlah RM290. Yang kedua, beli di Public Gold hari ini 1 gram RM279 dan perlu tambah gold premium untuk jadikan emas fizikal. Ada cas serendah RM10, RM20, RM100 pun ada mengikut desain tertentu. Saya pilih desain Masjid Kubah, cas premium RM20, campur 279 1 gram, jumlah RM299. Dan yang ketiga, saya pergi ke kedai emas Habib, beli 1 gram gold bar pada harga RM321 hari ini. Kalau semak harga di Shopee pun sama, RM321. Sebagai kesimpulan, beli di Maybank RM290, beli di Public Gold RM299 atau RM289 jika pilih desain premium RM10, dan beli di Habib RM321. Walaupun kita rasa cas penebusan emas di Maybank RM25 agak tinggi, tetapi harga per gram dia masih lagi rendah. Selepas dijumlahkan, masih lagi murah. Later, saya berjumpa dengan pakar ekonomi, pakar ekonomi dunia, dan mereka tahu cerita saya apa yang berlaku kat Malaysia. Saya nak beritahu kepada you all kena bersedia. Bersedia sahaja. Saya bagi tahu kepada you all, Malaysia antara top 3 negara yang akan bankrupt jika tidak melakukan pembelanjaan yang bagus, kerana hutang dekat Malaysia terlalu lalang banyak gila. Ini saya bagi tahu ni supaya you all bersedia duit yang apa yang you all ada tu. Jangan beli rumah, jangan beli apa-apa. Duit yang ada tu tolong jadikan emas, sebab duit yang awak ada tu nanti akan hangus jadi nilai. Saya nak komen tentang statement-statement yang dibuat oleh Sajad ni. Sebenarnya, statement yang Sajad buat ni adalah typical statement yang dibuat oleh setengah hamba Allah yang kurang ilmu kewangan. Ada statement tu betul, dalam masa yang sama ada juga statement yang tak betul. Tapi ramai orang tak boleh kenal pasti yang mana statement yang betul dan yang mana tidak betul. Okey. Let us review sekarang. Sajad buat 3 statement. Statement yang pertama, hutang Malaysia adalah tinggi dan Malaysia akan jatuh bankrupt. Tuan-puan, adik-adik, pada bulan Disember 2022, hutang negara kita Malaysia ialah RM247 bilion. RM247 bilion, angka ini adalah tinggi. Tetapi seperti yang anda boleh lihat, hutang negara Amerika Syarikat RM29 trilion. Kita bilion dia trilion. Hutang Japan RM13 trilion. Hutang China RM10 trilion. Itu straight angka hutang-hutang negara. Sebenarnya hutang-hutang negara ni kita tak boleh tengok by itself. Kita perlu bandingkan hutang itu dengan GDP. GDP ini Gross Domestic Product. Itu dalam bahasa Melayunya KDNK, Keluaran Dalam Negeri Kasar. Saya kena refer dulu. Kita bahagikan hutang over the GDP. Jadi adalah kerana percentage dia akan menunjukkan kebolehan sesuatu negara itu untuk membayar balik hutang tersebut. Lebih tinggi percentage-nya, lebih besarlah kemungkinan, lebih tinggilah kemungkinan negara itu tak boleh bayar hutangnya, and therefore bankrupt lah. Seperti anda boleh lihat dalam grafik yang sama ni juga, hutang Japan ialah 259% over GDP. Tinggi ya. Sudan 200%, Greece 194%, Malaysia tak masuk list pun. Okey. Tengok grafik berikut ni. Yang ni yang menarik sebab negara-negara yang telah bankrupt baru-baru ini. Sri Lanka, debt to GDP-nya 130%. Venezuela pula 250%. Memang tinggi ya. Malaysia hanyalah 70% daripada GDP. Jadi tuan-puan semua, Malaysia tak akan bankrupt. Hutang ni tinggi. Dan sudah tentu banyak reformasi yang perlu dilakukan oleh pemerintah kita ya. Tapi dalam masa yang sama, tidaklah membangkangkan yang Malaysia akan bankrupt. Esok, minggu depan, malah tahun depan, unlikely to happen. Ya? So, statement yang Malaysia akan bankrupt itu tak betul. Statement kedua, nilai ringgit akan jatuh. Yang ini betul. Malah bukan saja ringgit ya. Tuan-puan, adik-adik semua, nilai semua mata wang kertas, US dollar, yen, Singapura dolar, renminbi, semua pun, semuanya pun termasuk ringgit akan pelan-pelan jatuh begitu. Semuanya nilai beliannya, kuasa beliannya akan jatuh kerana dipaham oleh
inflasi. Statement ketiga yang saya buat, melabur dalam emas. Yang ini betul. Yang tuan-puan adik semua, melabur dalam emas fizikal untuk menyelamatkan kuasa belian anda. Meanwhile, syarikat Public Gold hanya menjual emas fizikal. Dia tak jual emas digital je. Okay, so kali ni jom teman saya nak pajak emas 10 gram ni di pejabat pos Arahno. Jom. Tak susah pun, just bawa emas kita dan bawa sekali kad pengenalan untuk masuk ke pos Arahno ni. Kalau nak pajak, saya rekomen pejabat pos Arahno dan juga cawangan Public Gold sendiri. Boleh 1942. Sebab sebulan 22 jam 1 sen. Ambil 1900 Alhamdulillah selesai pajak untuk 10 gram. Senang je kan? Sebab tu kita kena ada emas. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go!